mau phone kubi thailand nolai pere puja no pa ra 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 ayo ang ha dinai ekas kalamne gananga be last ma sigin dang hai san nong kha pato ra khar na pa nong ra sa ba he thang Bigo soba, karna sikha khai da ba. E bambla, bambla sikha khai mana ba. Sikha da bela sabai. Da sibas sikha ba, sikha da. Tikalam ganu, tikalam. Bilen salang bay, hey exercise kelam tangan naya. Bilen sama begini tangkang nang, begini begini tangkang apa tangkang nang? Nang exercise kelam tangan naya. Salang bay salang. Bigo tua, sekarang bi. Ayo mula, sekarang bilen kita hidup kenyang. Bukan macam ini. Exercise kelam tangan siapa? Enggak Chris kan? Di kalam tangan. Saya tak boleh tanya, aku mesti tolong. Aku mesti bangun ni. Kau kisah? Aku cari siapa pun tu lepel. Tiada pun kalau mana pun tu orang nak beri tu lepel. Hello, sir. Good morning. Oh, sir. Jangan lupa. Sir, sir. I am fine. I am very, very fine. Oh, sir. Isteri kau tu nak ikut mana? Sampai muka kayu, sekarang sekolah sangat sibuk sekali mah. Ayo ni mah. Oh sah, angin student pura bunuh itu dah sih neng. Angin student pura sangat sibuk sekali mah sah, kelas kau. Ang badi khusyar khasar, ang student pura. Ingin kalah jin buja pa, ang student pura sar. Duna tak tension sar. Oh, ang nui yung kada tang sinu sar pulau. Pui kayu sang pura pun mija kaya ang student pura. Solid jin sudung kayu. Oh sar. Tension dah lasar. Ung kamu kiri ang nak semau nung bu kayu. Santi bu mish kalam kaya. Sang pura bu. Nah, ini bidori Dawdi. Dawdi kau boleh duduk duduk di bawah muncar. Duduk di bawah muncar. Duduk duduk. Tui kai sah. Suruh kau tanya. Pak. Sampai muka kau ni sekolah. Sana suruh kau tanya itu zinlong dalam student perikau. Lebih 50 sejak dalam student lah. 50 se. Tuh zinlong mana? Suruh kau tanya sah. No, no, sir. Angku, angku. Chance lah, kalau nak sah. Angku biar muka kan bis. Kalau orang muzium munduang. Pak. Oh, sir. Maafkan perintah anda, sir. Chance hari baca belum leh. Muzium mau nanggerang diuji lebar. Muzium pulai nanggerang kotor pula. No, pelang ku sir. Muzium jauh. Chance tak kalau lagi pun, sudah ni baik. Jangan nunggu abis lah. Sebab lu kau yang kau tumbek, sebab kerensa. Mungkin tu salah mungkin tu tu zin luah student tu. Mungkin korea mana? Sebab lu kau yang kau tak tumbek. Jangan yang lang tang macam tu. Mami, engkau jangan jual.
마당 집이 이만이야. 고갔나. 감사합니다. 귀여워. 我只能哭哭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 
Ya. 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 Yore. Ya. Kau ni kesana malam-malam ke kau nak saya?